lewat sini. Bola. Lari. Bisa lari? Bisa lari? Ayo naik ke sana. Merosotan. Mau naik di sana? Sini. Ini ayo, naik bapak ini. Sini aja, lewat sini. Lewat sini kita naik. Ayo. Ayo naik sana, lewat sini. Lihat sini. Nih. Sini. Tunggu bapak. Tunggu bapak, op. Tar letar. Ha ha ha!
Lagi. Ayo naik lagi, ayo. Giong. Lewat sini masuk. Ayo sini apa Pak? Lewat sini. Lewat sini kita masuk. Awas adek.